Mana direction yang nak bawa yang band ni? Siapa jawab? Siapa? Direction? Kalau untuk direction tu maybe try apa tu? TK
try ni. Maybe international kot. Oh, okay. International. Okay. Bagi aku pula, aku nak dia macam bukannya macam ni sky string. Bukan, bagi aku arahkan dia ni macam tak adalah bagi dia orang cakap, oh, kita kena pergi international, kita kena pergi, tak ada. Cakap, okey, kita just main je. Yelah. Malam ni kita janji puas, kan? Yeah, lepas tu dia orang tahu kat situ, all out semua. Ya, okey lah. So, itulah dia. Dia orang pun puas, saya harap. Kita orang pun puas malam ni tengok dia orang. At the weekend session, this is Khottal. Peace. Done. Done.